Iyalah, suspek kita ni bau mah. Omar Syafiq Amali! Ada orang nak jumpa. Daripada CCTV ni, kami tahu kamu yang tunggang motor ni. You boleh masuk penjara tau. Selamatkan aku, Saleh. Pisau ni awak yang punya. Syafiq tikam dia, kena pisau. Dia serah tipu, tuan. Tikam? Dia yang suruh kita orang tadi. Jangan cakap. Tikam? Dia yang buat. Tikam. Ai Tanggang, mother of all lies.